Okay, pertama sekali tuan-puan sekalian, saya nak maklumkan kalau tuan-puan sekalian dengar suara saya macam pelik sikit daripada biasa, ketahuilah tuan-puan sekalian, ini sudah hari yang ke-1, 2, 3, 4. Hari yang keempat tuan-puan sekalian saya diuji dengan sakit tekak dan sehingga mengakibatkan kehilangan suara lah tuan-puan sekalian. Detik yang paling worst sekali pada hari Jumaat lepas tuan-puan sekalian, untuk maklumat. Hari Jumaat lepas memang saya tak ada suara langsung. Memang cakap pun macam dengar suara angin ni tuan-puan sekalian. Mungkin barangkali kalau kuliah kita hari ni hari Jumaat, mungkin saya punya kuliah tu saya akan guna bahasa isyarat ya tuan-puan sekalian. guna bahasa isyarat saja. So nak kata hari Jumaat itu yang paling worst. Lepas tu hari Sabtu okey sikit. So hari Ahad tu saya cuba beranikan diri. Sebab saya ada satu program besar hari Jumaat semalam, hari Ahad semalam. Saya beranikan diri untuk bercakap, alhamdulillah lah. Semua orang boleh terima lah. So anggaplah tuan-puan sekalian kalau hari ni dengar suara saya husky tu, serak-serak basah tu, anggaplah macam Ramli Sarip tengah melakukan tadabbur pada tuan-puan sekalian pada hari ni. Okey, baik tuan-puan sekalian, saya tak nak buang masa. Kita dijangka akan tamatkan sesi kita pada hari ini sekitar pukul 10.45 atau pukul 9 pagi. Jadi tuan-puan sekalian, saya nak recap balik. Seingat saya pada last kelas kita sebelum ini, kita dah berbincang berkenaan dengan apa itu tadabbur, betul? Dah. Kan? Dan seingat saya kita tak sempat habiskan ke-5 tu lagi, betul? Belum. Kita sampai yang ke berapa tu? Puan apa yang banyak bersuara ni? Alhamdulillah, terima kasih banyak puan. Mana puan? Yang bersuara tadi dah hilang dah. Puan apa tadi yang bersuara? Mana dah puan tu? Dah hilang dah. Puan dah kena unmute ke? Kena unmute dulu puan. Bantu saya, ingat tak last kita bincang sampai yang mana? Sebab saya terkeliru antara yang kedua, statement kedua ke ataupun statement ketiga. Ataupun yang ketiga ataupun yang keempat. Yang pasti tak habis lagi. Assalamualaikum Ustaz. Yang apa akak catat? Ya, saya yang apa akak catat kat sini nombor 2 Ustaz, Al-Fahmu. Al-Fahmu kan? Maksudnya yang ketiga, keempat, kelima belum bincang lagi, betul? Belum. InsyaAllah. Okey. Baik, terima kasih Puan Siti Khadijah. Puan Siti Khadijah tadi kan? Yang bersuara kan? Siti Khadijah. InsyaAllah. Okey, baik. Jadi tuan-puan sekalian, seperti biasa, kita mulakan dengan membaca isti'adzah. Mudah-mudahan Allah jauhkan kita semua daripada syaitan dan iblis, insya-Allah. Dalam bab kita nak mengaji Quran ni sangat penting untuk kita dijaga daripada gangguan syaitan dan iblis. Baik, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hari ini tuan-puan sekalian kita nak sambung yang ketiga. Setelah saya maklumkan pada kuliah kita yang lepas, ada 5 langkah untuk kita nak mengira ataupun nak mengukur sama ada kita sudah melakukan tadabbur ataupun belum. Sebab hari ini tadabbur dia sudah menjadi satu fenomena yang mana orang bila berbincang pasal Quran je terus kata, oh saya tengah tadabbur Quran ni, saya tengah tadabbur Quran ni. Sedangkan tuan-puan sekalian, tadabbur itu dia tidak dikira dan dia kadang-kadang jarang berlaku sewaktu dalam kelas. Nama kelas kita pada hari ini kelas tadabbur. Tetapi apa yang saya mampu untuk berkongsi dengan tuan-puan sekalian dalam perbincangan ayat adalah untuk menjelaskan apa benda yang perlu dibuat untuk mencapai tadabbur. Sebab tadabbur susah nak berlaku dalam kelas. Yang ni tuan-puan sekalian akan clear setelah kita masuk yang keempat dan kelima nanti. Tapi saya boleh bagi tahu tuan-puan sekalian, semasa perbincangan Al-Quran sedang dilakukan, maka susah untuk tadabbur berlaku. Susah. Dan jarang berlaku tadabbur semasa tengah baca Quran. Tadabbur hanya akan berlaku setelah habis kelas dan setelah kita tutup Al-Quran itu sendiri. Ini sebagai permulaan, statement permulaan untuk tuan-puan sekalian diberikan teaser nak tahu apa nombor 4 dan apa nombor 5. Okey? Jadi tuan-puan sekalian, saya ulangkan balik ada 5 langkah ataupun 5 KPI yang digariskan oleh Al-Imam Asy-Syanqiti rahimahullah dalam menentukan seseorang itu sudah melakukan tadabbur ataupun belum. Ada 5 langkah. Yang pertama adalah at-tasaffuh, yang mari kita dah bincang sebelum ini. Langkah pertama at-tasaffuh itu bermaksud kita membelik-belik helaian muka surat. Belik-belik helaian muka surat. Dan saya dah bincangkan juga dengan tuan-puan sekalian, membelik helaian muka surat dekat sini bukan sekadar bermaksud kita ambil mushaf Quran, kita duk belik saja. Nah, kita duk belik, oh 600 muka surat dah habis belik. Habis. Tidak begitu. Dia bukan belik saja, tapi membelik itu dengan kita membaca dengan disiplin. Dengan kita belajar, kita jaga tajwid, kita jaga makharijul huruf. Itu juga antara benda yang termasuk dalam
kupasan at-tasawwuf. Setelah kita mampu at-tasawwuf, datang yang kedua yang kita dah bincang juga atau podcast sebelum ini, iaitulah al-fahmu. Yang mana al-fahmu itu merujuk kepada kita mengetahui alih bahasa ataupun kita mengetahui terjemahan kepada apa yang kita baca. Sebab Quran yang kita baca hari ini, nasnya dalam bahasa Arab. Kan alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Ayat itu adalah nas. Nas itu dalam bahasa Arab. Tapi kita bukan orang Arab tuan-puan sekalian. Kan? Jadi tuan-puan sekalian, kita kena tahu alih bahasanya. Kita kena tahu dalam bahasa yang kita faham. So kalau Quran turun dalam bahasa Arab, maka kita kena tahu dah dalam bahasa yang kita faham. So bahasa kita faham bahasa apa tuan-puan sekalian? Bahasa Melayu lah. So kita kena tahu terjemahan dalam bahasa kita. So apa itu zalika? Apa itu al-kitab? Apa itu la? Apa itu raib? Apa yang dikatakan fihi? Dan apakah yang dikatakan hudan? So kita kena tahu terjemahan pada apa yang kita baca. Ini juga langkah kedua tadabbur. So fahamlah kita dengan mengetahui terjemahan sahaja, dia masih lagi belum lengkap untuk dikatakan tadabbur itu. Sebab hari ini ada orang yang minta maaf sebut, ada orang yang seolah-olah suka mencanang-canangkan, oh saya dah tadabbur dah. Tapi bila tanya, apa yang kau tadabburkan? Oh aku baca terjemahan tadi, terjemahan cakap macam ni. So tuan-tuan sekalian, kalau baca terjemahan saja, itu baru langkah kedua. Ada 3 langkah lagi lepas yang kedua ini untuk menentukan tadabbur. So tahu terjemahan, belum lagi tadabbur. Okey? So al-fahmu adalah mengetahui terjemahan. Datang yang ketiga, tuan-puan sekalian, namanya adalah al-idrak. Okey, dah dengar dah suara salah bahasa itu. Al-idrak. Okey, saya ejakan dekat dia punya ruangan chat tu. Kalau tuan-puan sekalian dah dapatkan ejaan in Arabic dia lah. So yang ketiga adalah al-idrak. Okey. Nampak tak? Keluar tak dekat chat tu? Keluar kan? Okey, al-idrak. Ma makna al-idrak? Apakah itu al-idrak? Al-idrak dalam bahasa Melayu bermaksud mengetahui dengan lebih mendalam. Al-idrak bermaksud mengetahui dengan lebih mendalam. Itulah langkah yang ketiga tuan-puan sekalian. Mengetahui dengan lebih mendalam. Al-idrak ini antara perkataan yang tuan-puan sekalian mungkin familiar. Al-idrak tu mungkin unfamiliar sikit. Dia macam tak familiar. Tapi daripada perkataan yang sama, ada perkataan yang tuan-puan sekalian familiar daripada perkataan al-idrak. Iaitu perkataan adri. Pernah dengar tak tuan-puan sekalian perkataan adri? Biasa tak? Tuan-puan sekalian dengar, biasa tak kita gunakan dalam komunikasi kita, bila kita nak sebut kita tak tahu, dan kita nak sebut dalam bahasa Arab, tak tahu dalam bahasa Arab, sebutannya adalah la adri. La adri. Saya tak tahu. So tak tahu itu bermaksud, dalam bahasa Arab, dalam sebutannya bahasa Arab adalah la adri. So adri itu maksudnya tahulah. La tu tak. Adri itu tahu. So bila al-idrak bermaksud mengetahui dengan lebih mendalam. So begitu. Jadi itulah al-idrak. Jadi kalau tadi yang kedua al-fahmu itu merujuk kepada kita tahu terjemahan, maka dan kita dah bincang tuan-puan sekalian sebelum ini, terjemahan tidak mencukupi. Sebab kalau kita tahu terjemahan semata-mata, kita menempah bahaya tuan-puan sekalian. Sebab kita akan ada kemungkinan, possibility, kita tersalah faham konteks ayat. Tersalah faham konteks ayat. Seperti mana yang saya dah bincangkan dengan tuan-puan sekalian sebelum ini, contoh ayat wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Kita merancang, terjemahan kata kita merancang, Allah juga merancang. Sebaik-baik perancangan adalah Allah. Tapi sesuaikah ayat ini digunakan untuk kita yang tengah nak buat perancangan? Contoh saya kata, saya merancang untuk Ramadan tahun ini, saya nak khatam 30 juzuk Al-Quran 1 kali. Itu kan perancangan. Saya merancang untuk Ramadan tahun ini, saya nak menaja 1 solat iftar di masjid perumahan saya. Kan? Itu perancangan. Tapi sesuai tak lepas kita buat perancangan nak khatam, nak infak 1 lot iftar dekat masjid, sesuai tak kita letakkan konklusi dia, wa makaru wa makarallah. Saya merancang, Allah merancang. Setiap perancangan Allah itu lebih baik. Sesuai tak?
Kalau baca terjemahan nampak macam sesuai. Ustaz, sesuai lah Ustaz, sebab kita merancang, Allah pemerancang. Saya merancang, Allah pemerancang. Sesuai lah ayat tu. Tapi tak sesuai kalau kita masuk step yang ketiga. Sebab step yang ketiga itu kita mengetahui sesuatu ayat itu dengan lebih mendalam. Dengan cara macam mana? Kalau Al-Fahmu tadi, terjemahan, kita tengok terjemahan je lah. Macam Quran kita hari ni kan ada banyak versi yang dah ada terjemahan. Dulu kita ada terjemahan. Kalau tuan-puan sekalian tengok perkembangan dia, dulu dalam bahasa Melayu ada terjemahan. So ada ayat Quran, satu bahagian, dekat bahagian kanan dengan bawah tu dia akan ada terjemahan. So itu dulu-dulu punya terjemahan. Lepas tu latest one tuan-puan sekalian, orang develop, orang improve, dia siap ada terjemahan per kata. Terjemahan per kata. So ada kalimah, lepas tu bawah kalimah tu ada terjemahan dah siap-siap. Lepas tu yang sebelah kanan tu pun ada jugalah. So kalau kita nak dapatkan step kedua ni, buka terjemahan je. Mudah je untuk dapat step kedua ni. Tapi step ketiga ni, untuk kita jaga konteks, jaga kefahaman konteks ayat tu, maka kita kena buka apa tuan-puan sekalian? Kalau yang kedua kena buka terjemahan. Untuk mengetahui lebih mendalam, step ketiga ni, kena buka apa? Tafsir. Yes. Kena buka tafsir lah. Sebab tafsir ni lah guru disiplin kita. Sebab itu tuan-puan sekalian, saya percaya tuan-puan sekalian lepas ni akan masuk bulan Ramadan, mesti dah ada grup-grup tadarus masing-masing kan? Dan saya suka, saya dengar banyak juga tempat-tempat yang sudah mula ada satu perubahan. Mereka lepas sesi tadarus itu, mereka akan ada sesi tadabbur. Kadang-kadang ada setengah-setengah tempat tu dia panggil, dia panggil penceramah untuk nak buat recap terhadap apa yang mereka baca. Contoh kalau mereka buat satu hari satu juzuk, mereka panggil ada penceramah datang, minta penceramah tu tolong tadabbur secara juzuk apa yang mereka baca tadi. So ringkasan sinopsis lah, juzuk tu pasal apa. So dah ada usaha untuk nak tahu apa yang mereka baca. Jadi nak katanya tuan-puan sekalian, menarik. So bila kita dah baca ayat, dah tahu terjemahan, kita nak tahu dengan lebih mendalam. Supaya apa yang kita baca tu, dia kena pada konteks satu. Dan dia mengesankan. Sebab kalau kita baca terjemahan, kadang-kadang kita tak berasa lagi dekat hati tu. Tubik dah kelantai sikit ni. Dia tak berasa lagi dekat hati tu. Tapi kalau kita tahu dengan lebih mendalam, apa asbabun nuzul dia, apa sirah di sebalik surah ni, ayat ni ada tak cerita sahabat tentang dia, ada tak komentar sahabat tentang ayat ni, ada tak Nabi komen tentang ayat ni, kan? Contoh. Macam contohlah tuan-puan sekalian, kita mungkin tak akan rasa scary nak baca surah Al-Infitar, Al-Ghashiyah, Infitar, kita mungkin tak akan rasa scary nak baca surah At-Takwir, Infitar dan dan surah apa satu lagi Ghabut. bukan, Idza syamsu kuwirat, Idza sama'un fatarat, Insyiqaq. 3 surah. Surah sekali lagi At-Takwir, Infitar, Insyiqaq. Kita mungkin tak akan rasa takut nak baca 3 surah ni, melainkan kita buka tafsiran, rupa-rupanya Nabi ada bagi komen tentang surah ni. Nabi kata apa tentang surah ni? Benda ni kita akan jumpa dalam terjemahan. Terjemahan tak akan sebut benda ni. Tapi dalam tafsiran kita akan nampak, oh Nabi ada sebut komen dia. So apa Nabi komen tentang 3 surah ni? Nabi kata, kalau kita nak membaca satu surah yang berjaya memaparkan kiamat tu seolah-olah berlaku depan mata, maka bacalah kamu akan 3 surah ini. Idza syamsu kuwirat, idza sama'un fatarat, idza sama'un syaqqat. Inilah 3 surah yang Nabi sebut. Nabi dia bacakanlah ayat pertama itu sebab zaman Nabi dulu tidak berlaku tasmiyatus suwar. Tidak berlaku penamaan surah ataupun sekalian. Dia tak ada. So bila tak ada penamaan surah, Nabi tak sebutlah bacalah akan kamu surah At-Takwir, Infitar, Insyiqaq. Nabi tak sebut begitu. Nabi akan sebut ayat pertama surah. Idza sama'un fatarat, idza sama'un syaqqat, idza syamsu kuwirat. Jadi walaupun kita tak baca tadabbur satu persatu ayat, tapi dengan komentar Nabi itu, Nabi kata kalau nak nampak kiamat tu berlaku depan mata, macam berlaku depan mata, 3 surah ini. Kita pun dah ada mood yang tertentu. Sebab kita sudah mendapat pengetahuan mendalam sikit tentang surah ini. Nampak tak tuan-tuan sekalian? Beza tahu terjemahan je dengan mengetahui secara mendalam. Itu yang powerful.
Asbabun nuzul pun kita akan dapat dengan step yang ketiga ni, al-idrak. Asbabun nuzul, kenapa surah ni turun? Kan, contoh, kenapa surah Duha turun kat Nabi? Rupa-rupanya ada sirah di sebalik turun surah Duha tu. Oh, Nabi dah lama tak dapat wahyu rupanya. Maka Allah turunkan kembali wahyu. Lepas beberapa hari wahyu tak turun, Nabi dapat surah Duha. So, kita dah dapat tahu pengetahuan yang lebih mendalam tentang surah tersebut. Okey, setakat ni. So, saya boleh katakan tuan-puan sekalian, kita akan terjaga bila kita pergi langkah yang ketiga. Kita tak akan liar buat tafsiran kita sendiri, mengenakan ayat-ayat dengan situasi-situasi tertentu yang kita rasa nak kenakan dengan ayat tersebut. Kadang-kadang nafsu manusia ni akan terlalu gelujuh dan terlalu melampau sampai ayat yang tak ada kaitan pun, yang memang yang tidak kena dengan konteks tu pun dia nak kenakan. Contoh. Yang ni saya bukan bercakap untuk menegur norma, tidak. Tapi saya bercakap atas kapasiti kita kena tunaikan hak Al-Quran tu terlebih dahulu. Contoh, surah Yusuf turun dekat Nabi sewaktu Nabi tengah mengalami berita duka cita. Surah Yusuf turun kat Nabi sewaktu Nabi mengalami tahun kesedihan. Jadi untuk menyembuhkan duka cita yang Nabi rasa, maka Allah hadiahkan Nabi dengan surah Yusuf. Jadi surah itu adalah surah yang merawat duka lara Nabi. Jadi tiba-tiba hari ini, minta maaf sebut, dengan nafsu manusia, ada orang yang menjadikan surah ini sebagai surah yang menjadi ejen mencantikkan wajah bayi yang baru lahir. Kononnya katanya waktu pregnancy kena baca surah ini dengan harapan anak yang keluar itu akan tampan dan comel. Jadi tuan-puan sekalian, sebelum kita lalu langkah ketiga ni, kita mungkin akan kata, logiklah surah ni akan memberikan ketampanan kepada anak yang bakal lahir. Sebab apa? Bukankah Yusuf tu handsome? Bukankah Yusuf tu cantik? Maka kita buat logik yang, minta maaf sebut tuan-puan sekalian, kita buat logik yang seakan-akan macam liar. Kita terus mengatakan, oh sebab Yusuf cantik, maka kita baca surah yang mengandungi ada Nabi yang cantik, maka anak yang bakal keluar tu akan jadi macam Yusuf. Faham tak? Surah itu sekadar dilihat kepada ketampanan Yusuf. Sedangkan surah Yusuf itu sendiri, secara keseluruhan adalah cerita Yusuf yang memberikan ketenangan sewaktu Nabi tengah menghadapi dua kesedihan besar. Nabi kehilangan Khadijah dan Nabi kehilangan Abu Talib yang banyak sokong dakwah Nabi. Jadi tuan-puan sekalian, celah mana kita nampak ada ketampanan wajah akan dapat kepada anak Nabi? Nampak tak tuan-puan sekalian? Jadi benda sebegini, daripada mana ustaz tahu tentang surah ini turun sewaktu Nabi tengah mengalami berita duka cita? Rupa-rupanya Allah sebut, rupa-rupanya fakta-fakta sebegini kita akan dapat dalam tafsiran. Dalam tafsir, contohnya macam Tafhimul Quran. Tafsir Tafhimul Quran karangan Sayyid Abul A'la Al-Maududi. So Al-Maududi yang ceritakan pasal period of revelation of the surah, tempoh penurunan surah ini adalah pada tahun ke-10. Tahun ke-10 kita semua tahu kesedihan tuan-puan sekalian. Maka surah-surah yang turun pada tahun ke-10 adalah surah untuk memberikan motivasi kepada Rasulullah, untuk merawat duka cita Rasulullah. Kan? Jadi tuan-puan sekalian, di sinilah kita akan jadi seolah-olah dijaga oleh guru disiplin. Saya suka mengistilahkan tafsiran ni adalah guru disiplin kita untuk memastikan kita on track baca Quran. Supaya kita tidak offside, kita keluar daripada landasan baca Quran itu tuan sekalian. Boleh nak? So itu adalah fungsi yang ketiga. So lepas at-tasaffuh, al-fahmu, yang ketiga al-idrak. Okey? Okey, itu yang ketiga. Perit juga tekak ni tuan sekalian. Perit juga tekak. Okey, baik. Kita nak tone down sikit supaya suara saya dapat dimobilize, diminimizekan dengan baik. Okey, kita nak pergi step yang keempat. Okey, saya lupa. Al-idrak tu tuan-puan sekalian, saya rasa hari ni tak susah untuk kita buat. Pertama, mungkin tuan-puan sekalian nampak, saya kena baca tafsir ke ustaz, tapi kat rumah saya tak ada tafsir.
Dan kalau ada tafsir pun saya nampak banyak tafsir dekat dalam bahasa Arab, Ustaz. Macam mana saya nak dapatkan akses kepada tafsir? Okey, tuan-puan sekalian, dekat komen tuan-puan sekalian sekarang masing-masing, dekat komen tu saya akan senaraikan tafsir-tafsir yang sudah ada terjemahan. Yang pertama tuan-puan sekalian, tafsir Ibnu Kathir. Untuk makluman tuan-puan sekalian, Ustaz, tafsir Ibnu Kathir yang saya ada sekarang ni bahasa Endon. Untuk makluman, Telaga Biru dah keluarkan tafsir Ibnu Kathir dalam bahasa Melayu. Saya tak ingat berapa harga dia tuan-puan sekalian. So nak kata, dah ada dah tafsir Ibnu Kathir dalam bahasa Melayu. Mungkin tuan-puan sekalian selama ni yang mungkin ada tafsir Ibnu Kathir kat rumah dalam bahasa Indon, pening nak faham. Allah, pening sungguh bahasa Indon. Membutuhkan tu apa benda? Kan? Membutuhkanlah macam-macam bahasa Indon yang kadang-kadang kita rasa macam tak faham. Jadi Telaga Biru dah buat inisiatif keluarkan tafsir yang bagus ini, tafsir Ibnu Kathir, dia bawa dalam bahasa Melayu. Okey, tu satu. Ada banyak lagi. Puan Rina Yahya pun ada letak juga situ tafsir Al-Azhar. Tafsir Hamka tu penulisnya. Tapi nama tafsir itu adalah tafsir Al-Azhar. Tafsir Al-Azhar pun dah ada dalam bahasa yang kita faham. Kalau tuan-puan sekalian tengok PTS keluarkan itu, PTS tak keluarkan fully in Malay. Dia masih lagi mengekalkan nilai Indonesia. Sebab komen daripada PTS, katanya kalau mereka melayukan Hamka punya tulisan, dia punya roh tu tak sampai. Sebab Hamka orang Indon. Jadi Hamka tulis tafsir dalam bahasa Indon. Jadi cubaan untuk melayukan itu dilihat nampak banyak melarikan roh asal apa yang Hamka nak sampaikan. So tafsir Al-Azhar juga antara tafsir yang bagus untuk kita baca. Ada lagi tafsir yang telah ada terjemahan dan ada di pasaran, namanya tafsir Al-Munir. Dikeluarkan juga oleh Telaga Biru. Tapi harga dia tuan-puan sekalian agak pricey sikit lah. Tapi yang pastinya dia lebih murah daripada iPhone. Okay? Dia lagi murah daripada iPhone. Dia lebih murah daripada telefon tuan-puan sekalian lah. Tak silap saya harganya around 1,200 kot. Ke silap? Around tu lah. 1,200. Tuan-puan sekalian boleh tengok dekat Shopee. Tapi pastikan keluaran Telaga Biru. Keluaran Telaga Biru. Kalau tuan-puan sekalian beli yang Indon juga, Telaga Biru dia melayukan tuan-puan sekalian. Tafsir Al-Munir. Seterusnya, ada lagi tuan-puan sekalian yang sudah ada terjemahan. Namanya Tafsir Fi Zilalil Quran. Tafsir Fi Zilalil Quran karangan Syed Qutb. Yang ni tak ada dalam bahasa Melayu lagi, tapi ada dalam bahasa Indonesia. Still, bahasa yang kita boleh faham lah daripada bahasa Arab tu. Kalau ada bahasa Arab, boleh faham bahasa Arab, baca bahasa Arab. Okay? Lagi. Kita tengah laju sikit ni. Tafsir Jalalain pun ada dah dalam bahasa Melayu tuan-puan sekalian. Tafsir Jalalain. Betul, Jalalain. Lepas tu ada tafsir As-Sa'di. As-Sa'di pun dah ada terjemahan tuan-puan sekalian, tafsir As-Sa'di. Tuan-puan sekalian sekarang ni di hujung jari Shopee pun dah ada jual tuan-puan sekalian. Taib je dekat atas tu tafsir As-Sa'di. Terus lagi Fathul Qadir. Dia namakan kitab dia tu bukan tafsir. Dia namakan tafsir itu Fathul Qadir. Fathul Qadir karangan Asy-Syaukani. Al-Imam Asy-Syaukani. Fathul Qadir. Tafsir Pimpinan Ar-Rahman pun ada juga. Tafsir Pimpinan Ar-Rahman pun boleh juga tuan-puan sekalian. Okey, apa lagi yang saya terlepas pandang? Tafsir Al-Maraghi pun ada. Tetapi, yang ni saya boleh sebut tetapi sikit tuan-puan sekalian. Tafsir Al-Maraghi ni ada tetapi. Kenapa saya kata tetapi? Sebab saya dimaklumkan Dewan Bahasa dan Pustaka yang menterjemahkan tafsir Al-Maraghi ini telah memberhentikan cetakan. Dia tak teruskan dah cetakan tuan-puan sekalian. Tapi saya ada set ni. Tapi untuk makluman, saya beli masa dia buat jualan clearance tu. Penghabisan stok. Tetapi untuk makluman, kalau tuan-puan sekalian jumpa ada orang jual, saya percaya dia tak akan jual harga bawah 1,000 lagi dah. Dulu kita akan dapat dengan ratusan je, dalam 600 something gitu je. Tapi sekarang ni tuan-puan sekalian, kalau nak beli yang pre-love sebab limited edition punya pasal, saya jumpa ada orang jual sampai RM3,000 tuan-puan sekalian.
Memang harga kau-kau punya mahal. Sebab limited edition sungguh. Sangat limited edition. Tapi kalau tuan-puan sekalian jumpa, ada orang yang nak teruskan cetak, ada orang yang nak cetak tafsir Al-Marari yang terkini. Boleh belilah. So tuan-puan sekalian, ini antara lah yang sempat saya senaraikan tuan-puan sekalian untuk tuan-puan sekalian boleh dapatkan rujukan. Ni, so tuan-puan sekalian boleh cari tafsir-tafsir ini untuk tuan-puan sekalian baca untuk nak memaknakan secara mendalam kefahaman tuan-puan sekalian terhadap terjemahan yang tuan-puan sekalian baca daripada Al-Quran itu sendiri. Okey? So inilah. So kalau tuan-puan sekalian boleh baca bahasa Inggeris, boleh baca di englishtafsir.com. englishtafsir.com. Yang ini adalah website yang telah menterjemahkan tafsir Tafhimul Quran. Tafhimul Quran yang dikarang oleh Sayyid Abul A'la Sayyid ataupun tulis Al-Maududi je lah, yang dikarang oleh Al-Maududi. Untuk makluman tuan-puan sekalian, tafsir ini adalah tafsir yang ditulis dalam bahasa tuan-puan sekalian ni, bahasa Allahumma salli ala Muhammad. Bahasa apa tu? India tu benda? Bukan Hindu. Bahasa apa ni? Kalau India tu bahasa apa? Bukan Hebrew. Bahasa apa? Urdu. Ya Allah, tak terkeluar perkataan Urdu tu. Dalam bahasa Urdu. Tafhimul Quran ditulis dalam bahasa Urdu. Tapi dah ada cubaan menterjemahkan dalam bahasa Inggeris. So tuan-puan sekalian boleh baca di englishtafsir.com. Terjemahan Tafhimul Quran original in Urdu dan terjemahkan dalam bahasa Inggeris. Kelebihan Tafhimul Quran yang bestnya adalah tuan-puan sekalian akan tahu bila surah tu turun dan tuan-puan sekalian akan tahu apakah emotion dan situasi Nabi sewaktu surah itu turun. Nabi tengah sedih ke? Nabi tengah gembira ke? Yang fakta berkenaan surah Yusuf turun waktu Nabi tengah duka cita tu, saya dapat daripada Tafhimul Quran tuan-puan sekalian. Al-Maududi. So itu pun bagus untuk kita tahu tentang idea sesuatu surah. Okey? Jadi tuan-puan sekalian, teruskan lagi. So ini tafsiran boleh rujuk. So mudah-mudahan kita boleh dapatkan, kita boleh tunaikan untuk step yang ketiga. Tapi Ustaz, saya malas nak baca lah Ustaz tafsir-tafsir ni. Ada tak cara lain untuk saya dapatkan step ketiga ni? Ada. Tuan-puan sekalian boleh dengar ataupun datang kelas-kelas tafsir ataupun tadabbur. Itu juga cara untuk tuan-puan sekalian dapatkan pengetahuan mendalam tentang satu-satu ayat. So malas baca, datang kelas tadabbur ataupun kelas tafsir. Okey, itu step yang ketiga tuan-puan sekalian. Okey. Step ketiga settle. So rupanya sampai step ketiga ni, sekarang ni baru kita faham. Dengan tahu terjemahan dan sudah tahu tafsiran, belum menjadikan kita ni tafsir. Belum menjadikan kita sudah mentadabbur Al-Quran. Nampak tak? Saya sudah tahu terjemahan, saya sudah tahu tafsiran, tapi dengan tahu terjemahan dan tafsiran belum menjadikan kita tadabbur Al-Quran lagi. Belum. Sebab step yang keempat menuntut kita apa? Al-amal, tuan-puan sekalian. Selepas al-idrak, step yang kelima, step yang keempat adalah al-amal. Al-amal, tuan-puan sekalian. So nak katanya, tadabbur bukan semata-mata input, tetapi tadabbur itu juga menuntut output. Sebab masuk yang keempat dan kelima lepas ini, dia adalah output selepas input. 3 langkah pertama atas tasawwur, al-fahmu, al-idrak, itu semua nak bagi masuk. Nak bagi masuk maklumat, nak bagi masuk data tentang sesuatu ayat. Input. Tapi lepas input kena ada output. Outputnya apa? Yang keempat itu adalah amal. So amal itu adalah buah kepada kefahaman kita tadi. Sebab itulah tadabbur datang dari perkataan dubur yang bermaksud hujung. Kita kena pergi pada hujung sesuatu. Kalau kita belajar input masuk tapi tak praktis, kita tak pergi pada hujung matlamat pembelajaran lagi. Sebab matlamat pembelajaran yang hujungnya adalah kita mampu untuk amal. Kita mampu untuk apply dalam kehidupan. Apa guna belajar teori tambah tolak dalam matematik tapi tak gunakan sewaktu nak mengira duit, nak kira kredit debit duit, nak kira kredit defisit ke inflasi ke, nampak tak? So ilmu itu sampai ke hujung apabila dia diamalkan, diaplikasikan.
Jadi Syankiti mengatakan orang yang tidak amal dalam kefahaman dia, maka dia tidak melakukan tadabbur. Walaupun tafsiran itu penuh di kepalanya tapi tidak beramal dengan apa yang dia faham, dia tak tadabbur lagi. Sebab tu saya kata, dalam kelas ini jarang sekali tuan-puan sekalian berlakunya tadabbur. Sebab dalam kelas adalah masuk untuk kita banyakkan info, masuk untuk kita banyakkan maklumat. Kita terhenti sampai step nombor 3 je tuan-puan sekalian. Betul tak? Kita banyak untuk input je dalam kelas ni tuan-puan sekalian. Setuju tak dengan statement saya? Dalam kelas, kita banyak untuk input je. Tapi output akan dinilai selepas keluar kelas. Lepas ustaz sebut tasbih kafarah wa suratul asri, barulah kita akan dinilai tadabbur ke tidak. Macam saya sebut sebelum ni lah tuan-puan sekalian. Macam kita ni, nak bagi faham tadabbur ni macam mana konsep dia. Bila kita ambil makanan, kita rasa itu tasawuf. Lepas tu bila kita suapkan makanan, kita rasa masing-masing semua itu adalah al-fahmu. Bila kita telan terpuaskan makanan itu masuk dalam perut, berlaku proses, itu adalah al-idrak. Sebab dia tengah mencerna, nak bagi khasiat kat badan. Kalau orang tu makan karbo, dia akan dapat tenaga. Kan? Sebab proses kat perut tu berlaku. Tapi terpuaskan kalau makannya banyak, kan? Semua masuk dalam perut tapi tak keluar dalam bentuk hasil, tak jadi output tuan-puan sekalian, tak jadi produk, maka terhenti kat situ je lah. Dia akan jadi macam input masuk tapi tidak terhasil suatu benda. Jadi tuan-puan sekalian, kita boleh katakan the moment lepas pencernaan itu berlaku, al-idrak itu berlaku, kita dapat tenaga, badan kita makin bertenaga tuan-puan sekalian, kita dapat kesegaran, kita dapat hidrasi, kita dapat badan kita sentiasa ada air. Itulah tadabbur. The moment dia ada hasil kepada benda tu, ada output kepada benda tu. Kalau makan saja tak betulkan jadi tenaga, makan saja tidak menyebabkan kita berhidrasi, maka terpuas sekalian itu tak tadabbur. Maka amal itu adalah hasil daripada kefahaman. Jadi kalaulah kefahaman kita pada Quran hari ini tidak membanyakkan amal soleh kita, maka kita belum tadabbur lagi. Sebab Nabi akhirnya, lepas Nabi faham Al-Quran, Nabi tidak sekadar mengatakan, faham. Tak. Nabi tidak sekadar mempromosikan dia faham Quran. Tapi Nabi mempromosikan tuan-puan sekalian, apakah kesan kalau faham Quran. Dan Nabi tunjukkan melalui apa? Akhlak. Nabi tunjukkan melalui apa? Amal, tuan-puan sekalian. Nabi tunjukkan dengan akhlak dan amal. Maka bagaimana akhlak kita hari ini? Kelas tadabbur berpuluh-puluh kelas tadabbur kita masuk dah. Kan? Kelas tafsir berpuluh-puluh kelas tafsir kita masuk dah. Tapi amal kita macam mana? Akhlak kita macam mana? Sebab itu Nabi akhlaknya adalah akhlak Al-Quran. Kana khuluquhul Quran. So itu yang kita nak tuju dalam kelas tadabbur kita ni tuan-puan sekalian. Tak jadi tadabbur kalau tidak membetulkan akhlak dan cara fikir. Okey? So itu adalah al-amal tuan-puan sekalian. Al-Quran, tafsir dan tadabbur galeri ilmu, okey tak? Al-Quran, tafsir dan tadabbur galeri ilmu? Yang mana? Al-Quran, tafsir dan tadabbur. Ada gambar tak Puan Nurbibah? Kok lah Puan Nurbibah ada gambar kan? Puan Nurbibah buka kamera sekejap, tunjukkan gambar tu ataupun kitab tu dekat kamera ke, okey juga. Kok lah saya tak recognize. Saya tak cam kitab tu. Ada tak Puan Nurbibah? So dikongsi tak? Saya pun tak tahu nak bagi tahu okey ke tak okey. Sebab saya pun tak recognize yang tadabbur galeri ilmu. Mungkin saya tak ada koleksi tu. Okey. Kalau Puan Nurbibah ada gambar boleh send lah. Okey, kita boleh tengok. Okey, sambung. Jadi al-amal itu adalah buah kepada input. Jadi tuan-puan sekalian, al-amal. So kalau kita dah mampu beramal tuan-puan sekalian, okey tengok ke okeylah Ustaz. Oh, saya dah faham. Saya dah boleh beramal. Okeylah tu. Saya dah tadabbur Al-Quran tu. So kita mungkin kata saya dah tadabbur Al-Quran sebab saya dah mampu beramal. No. Al-amal baru langkah keempat. Langkah terakhir tuan-puan sekalian kata Syankiti adalah tazkiyatun nafs. Ini yang terakhir saya ejakan tazkiyatun nafs. Mana kaf? Okey, tazkiyatun nafs.
Allahumma salli ala Muhammad. Astaghfirullahalazim. Tazkiyatun nafs. Ya Allah, saya tak tukar keyboard yang Arabic dulu. Okey, tazkiyatun nafs, saya ejakan. Tazkiyatun nafs. Okey. Itu dia tuan-tuan sekalian, tazkiyatun nafs. Apakah maksud tazkiyatun nafs? Tazkiyatun nafs itu bermaksud pembersihan jiwa. Kemuncak tadabbur tuan-tuan sekalian adalah untuk membersihkan jiwa kita. Itulah kemuncak tadabbur. Sebab itu dalam surah Muhammad yang kita dah bincang sebelum ini, apabila Allah menyebut perkataan tadabbur dalam Al-Quran, apakah efek dia? Dalam surah Muhammad ayat 24, Allah sebut efek ni apa benda? Afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Tidakkah kamu mentadabbur Al-Quran ataupun kamu tak bimbang hati kamu terkunci? Jadi Allah sebut tentang apa kesan tadabbur ni? Hati, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Bila Allah sebut tadabbur, kesannya adalah hati. Allah tak sebut semata-mata pada luaran, tapi Allah kata hati tu. Sebab Allah nak attack root problem pada manusia. Manusia pada hari ini, dia buat benda yang tak molek, dia buat benda-benda yang tak baik, tuan-puan sekalian, adalah disebabkan bukan sebab dia nak buat dengan dia punya fizikal semata-mata. Tapi dia bermula pada hati ni. Hati tu raja. Jadi bila Allah tawarkan Al-Quran sebagai manual kehidupan manusia dan Allah suruh tadabbur manual tersebut, tadabbur Al-Quran tersebut, maka Allah nak settlekan akar, benda yang menjadi akar kepada manusia, iaitulah hati. Sebab tu Nabi kata, idza salaha salaha jasadu kulluh, idza fassada jasadu kulluh. Baik hak tu, baiklah semua. Jahat yang tu, jahatlah semua. Dan itulah hati. Jadi kok mana pun tuan-puan sekalian, akhirnya tadabbur itu membantu kita untuk membersihkan hati. Supaya bila bersih hati, bersihlah tindakan-tindakan kita. Tapi kita mungkin tertanya-tanya, Ustaz, kenapa tidak susunan Asy-Syanqiti ni? Tasawwuf, fahmu, al-idrak, tazkiyatun nafs, al-amal. Sebab base apa yang Ustaz sebut tadi, seolah-olah macam perbersihan jiwa berlaku, maka bila bersih jiwa, maka akan adalah amal-amal yang bagus terhasil. Akhlak-akhlak yang bagus terhasil. Tapi kenapa Syanqiti susun al-amal dulu baru tazkiyatun nafs? Kenapa? Sebab apa? Sebab tuan-puan sekalian hari ini, nak bersihkan hati, dia bukan nak bersihkan hati ni bukan cara kita duk meratibkan banyak benda dengan kata lepas tu kita sebut zikir-zikir tertentu, lepas tu kita zikir pun membersihkan hati, tapi tidak semata-mata itu. Dan tidak semata-mata kita meratibkan ayat Quran untuk bersihkan hati. Tidak semata-mata, maksudnya dia boleh bersihkan hati, tapi tidak semata-mata. Jadi tuan-puan sekalian, pandangan Syanqiti, bila manusia mampu melakukan amal soleh disebabkan kefahaman daripada Quran tu tadi, maka ia selari dengan hadis Nabi. Hadis Nabi sebut antara cara untuk nak bersihkan hati adalah dengan kita melakukan amal soleh. Pernah dengarkan hadis yang mana Nabi sebut sedekah itu ibarat seperti air yang memadamkan api, kikisan seperti mana mengikis karat di besi. So besi itu adalah besi yang berkarat itu ibarat hati manusia. So amal soleh seperti sedekah boleh bertindak sebagai mengikis karat-karat yang berada pada hati manusia. Nampak tak? So ada hadis Nabi menyebutkan amal itu sendiri adalah cara untuk membersihkan hati. Maka Syanqiti berpendapat tuan-puan sekalian, di samping ada zikir-zikir yang kita ratibkan, di samping ada benda-benda yang kita jadikan amalan untuk bersihkan hati, membuat amal-amal yang betul itu sendiri adalah cara untuk bersihkan hati. Bukan tunggu hati bersih dulu boleh beramal. Tetapi amal itu sendiri akan menjadikan hati bersih, dan bila hati bersih kita akan dapat berterusan melakukan amal. Boleh faham tak setakat ni formula dan model tu? Jadi tuan-puan sekalian, itu yang kita nak tuju. So bila hati bersih, dia bukan semata-mata boleh menyebabkan kita beramal, tapi dia boleh menyebabkan kita akan sentiasa konsisten untuk beramal. Boleh nah? Tuan-puan sekalian, so inilah 5 langkah ataupun 5 KPI untuk kita mengukur tuan-puan sekalian kita sudah melakukan tadabbur ataupun belum.
Sebab tak lama lagi Ramadan, tuan-tuan sekalian. Ramadan ni bulan Quran. Ini program yang Allah set up untuk Ramadan. Ada satu ayat yang memang Allah sebut tentang program Ramadan tu apa dia. Dan program utama Ramadan, tuan-tuan sekalian, bukan puasa tu. Tapi program utama Ramadan adalah Al-Quran tu. Cuba tuan-tuan sekalian tengok ayat 185 Al-Baqarah. Allah kata program utama Al-Quran apa benda? First sekali Allah sebut Syahru Ramadana unzila fihi Al-Quran. So program pertama Ramadan adalah bercerita pasal Quran tu dulu. Itu program pertama. Program pertama. Lepas tu bila barulah lepas tu Allah kata faman syahida minkum asy-syahra falyasum. Bila kamu nampak anak bulan Ramadan itu, maka kamu kena berpuasa. Dalam ayat yang sama, tapi Allah tak kata syahrul ramadana faman syahida minkum asy-syahra falyasum. Bulan Ramadan, siapa yang nampak anak bulannya maka kena berpuasa. Allah tak sebut puasa dulu. Allah sebut Quran dulu. Puasa tu nombor 2. Puasa nombor 2, tuan-tuan sekalian. Jadi nak masuk Ramadan, yang program utamanya adalah Al-Quran dan ada tuntutan kena melakukan tadabbur, maka kita perlukan 5 step ini untuk kita meletakkan kayu ukur. Sudahkah saya menyahut apa yang Allah suruh saya lakukan dengan Al-Quran ini? So kita tidak lagi terkejar-kejar untuk sekadar baca, tapi kita sudah ada satu semangat untuk nak checklist 5 garis pandu. Boleh tuan-puan sekalian? Boleh tak? Tuan-puan sekalian, saya nak tanya dengan izin. Dengan izin. Saya sendiri sudah merasakan keperitan di tekak saya. Boleh tak saya nak minta izin habiskan 10.30 ataupun 10.40? Kita awalkan 15 minit ke 20 minit. Boleh tak tuan-puan sekalian? Tekak saya sudah mula tidak memberikan kerja. Ustaz, silakan. Boleh? Boleh. Sebab saya ada satu ayat je lagi nak tadabbur dengan tuan-puan sekalian. Saya plan untuk habis pukul 11, tapi saya sudah mula merasakan keperitan di tekak. Kalau tuan-puan sekalian tengok saya dekat TV Hijrah pagi tadi, tuan-puan sekalian akan dengar suara saya lagi serak daripada yang ni. So saya dah gunakan suara saya non-stop. Pagi tadi, sambung pula yang ni. Jadi tuan-puan sekalian, saya cuba nak minimumkan penggunaan suara. So boleh tuan-puan sekalian setuju ke? Boleh Kan yang nak tuntut 20 minit yang kurang tu dekat akhirat nanti? Kan dia kata, saya tuntut Ustaz Syami 20 minit terkurang. Okay? I try my best. Pokoklah tiba-tiba suara saya boleh go sampai pukul 11, saya cubalah. Tapi saya kata kemungkinan akan habis awal. Okey, baik. Sambung. Ustaz nak tanya, surah Muhammad tadi, ayat ke berapa Ustaz? Ayat 24. Oh, ayat 24. Afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Surah Muhammad ayat 24 nah. Tapi ada satu lagi ayat yang dimulakan dengan afala yatadabbaruna al-Quran juga. Tapi yang itu surah An-Nisa ayat yang ke-82. Tapi permulaan dia sama je. Afala yatadabbaruna al-Quran. So ayat afala yatadabbaruna al-Quran ni ada 2 lah dalam Quran. So yang pertama adalah Muhammad 24, yang kedua adalah An-Nisa 82. Okey. Baik, sama-sama. Okey, baik. Tuan-tuan sekalian, hari ni berkebetulan sebab saya pun not come into decision yet. Sebab saya perlukan persetujuan tuan-tuan sekalian, kita nak bawa surah apa ni. Walaupun hari tu last class kita kata kita nak akan teruskan surah Al-Kahfi kan. Tapi saya tak nak surah Al-Kahfi dulu hari ni. Sebab nak bagi mood Ramadan tu dulu. Mungkin Ramadan nanti ada kelas nanti insya-Allah, kita mungkin akan bawa surah Al-Kahfi. Hari ni saya nak tadabbur surah Al-Baqarah ayat 185 tadi. Ayat yang popular lah tuan-puan sekalian. Saya percaya kuliah-kuliah maghrib dekat masjid mesti dah banyak ustaz tadabbur ayat 185 Al-Baqarah. Ayat saya baca tadi tuan-puan sekalian, yang syahrul Ramadan tu kan. Cuma izinkan saya tuan-puan sekalian untuk bawa new perspektif kepada ayat ini. Walaupun tuan-puan sekalian dah pernah dengar banyak sangat tadabbur untuk ayat 185 Al-Baqarah ni, tapi saya nak bawa new perspektif. Bukan sebab saya bawa idea baru, tidak. Tapi tuan-puan sekalian, mungkin pada babak itu kita jarang berikan perhatian. Pada kalimah itu, kita jarang berikan perhatian. Okey, baik. Tuan-puan sekalian, saya tak baca keseluruhan ayat, tapi tuan-puan sekalian boleh, saya nak fokus kepada beberapa frasa saja daripada ayat itu. Sebab ayat itu panjang. Okey, Allah sebut dalam ayat 185 Al-Baqarah. Sebab tuan-puan sekalian boleh kan kita masuk ayat, sebab sekarang kita dah habis dah.
cerita pasal konsep tadabbur tu. Sekarang kita nak bincang macam mana tadabbur itu. Okey? Okey, jom. 185. Allah sebut, auzubillahi minasyaitanir rajim. Syahrul Ramadana unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Tuan-tuan sekalian, kalau tuan-tuan sekalian perasan dalam ayat 185 Al-Baqarah ni, dia macam, kalau tuan-tuan sekalian dah baca sampai 185, mesti tuan-tuan sekalian pernah baca ayat kedua surah Al-Baqarah. Tuan-tuan sekalian ada tak terasa macam seolah-olah deja vu? Tahu tak deja vu? Deja vu ni macam tiba-tiba terbawa kepada satu masa silam ataupun ingatan yang mungkin pernah tuan-tuan sekalian teringat satu ketika dahulu. Kan? Pernah tak tuan-tuan sekalian bila baca ayat ni, dia macam berlaku deja vu? Khususnya deja vu mengingati ayat yang kedua. Sebab ayat ni, ayat 185 Al-Baqarah ni Allah kata, bulan Ramadan, bulan turun Al-Quran. Yang mana Al-Quran itu bertindak sebagai hudan linnas. Petunjuk kepada manusia. Petunjuk untuk manusia. Tapi tuan-tuan sekalian, dalam ayat kedua surah Al-Baqarah, kita ada baca juga perkataan hudan. Tapi dalam ayat itu, ayat kedua Al-Baqarah itu, Allah menyebutkan hudan lil muttaqin. Rasa tak? Tuan-tuan sekalian. Kan? Ayat 185 hudan linnas. Ayat kedua Al-Baqarah, surah yang sama je pun. Bukan surah yang berbeza. Kan? Bukan surah yang berbeza. Tapi surah yang sama. Tapi permulaan surah bawa hudan lil muttaqin. Pertengahan surah bawa hudan linnas. So sebenarnya Quran ni untuk orang petunjuk untuk orang bertakwa ke petunjuk untuk manusia? Siapa ada jawapan? Yang pasal Ramadan petunjuk tu, yang tu ramai dah kupas. Yang ni kita nak bawa new dimension, new perspective. Dalam surah yang sama ada dua contradiction. Tapi kita gunakan bahasa sekarang kontradik lah. Tapi adakah ianya benar-benar contradiction? Kita bincang lepas ni. Tuan-tuan sekalian faham tak? Nampak tak argument yang saya nak bawa sekarang? Permulaan surah untuk orang bertakwa. Pertengahan surah untuk manusia. The big question yang saya perlukan respon tuan-tuan sekalian, Quran ni petunjuk untuk siapa sebenarnya? Orang bertakwa ke untuk manusia? Cik jawab. Cik komen dulu. Sebab nampak perubahan laku ni? Untuk Perubahan manusia, ni? Ustaz. So maksudnya bukan untuk orang bertakwa. Manusia dulu baru bertakwa. Manusia dulu baru bertakwa. Lagi? Lagi tak yang nak komen? Tuan-puan sekalian, sambil saya nak pergi ambil ayat sekejap tapi tinggi dia dekat chef atas. Boleh? Saya nak minum air tekak tuan-puan sekalian. Boleh? Cuba tuan-puan sekalian komen dekat ruangan chat tu. Untuk manusia kan untuk orang bertakwa sebenarnya? Dan dia Okey, tu ada orang tu dah komen tu. Dia kata untuk manusia yang beriman. Okey lagi. Ada lagi tak nak komen? Oh, tak ada dah. Okey, kalau tak ada tuan sekalian tak apa. Tuan Syafi'i Muhammad lil muttaqin. Okey, baik. Tuan sekalian begini. Untuk makluman, tuan sekalian kena faham konteks ayat. Okey. Betul? Kena faham konteks ayat. Tapi hakikatnya tuan sekalian, kedua-dua statement ini adalah betul. Dia petunjuk untuk orang bertakwa dan dia petunjuk untuk manusia. Tetapi tuan sekalian, Quran ini confirm. Saya ulang. Quran ini confirm akan jadi petunjuk kepada orang bertakwa. Tapi tuan sekalian, Allah nak peringatkan juga kepada kita. Kenapa Allah ubah daripada muttaqin kepada annas dalam ayat ke-185? Sebab Allah nak bagi tahu. Ini apa kaitan? Ini apa tu? Okey. Sebab Allah nak bagi tahu kita tuan-tuan sekalian, untuk nak menjadi orang bertakwa, first thing first, kita kena jadi manusia dulu. Sebab ayat ini Allah nak memberitahu kepada kita, ini adalah kali pertama Quran turun. Masa tu mana ada lagi orang bertakwa? Mana ada? Jadi Allah kata dia akan memberi kesan kepada orang bertakwa for sure. Tapi before you become orang yang bertakwa,
kamu kena jadi manusia terlebih dahulu. Kena jadi manusia dulu. Road, jalan untuk jadi orang yang bertakwa, kita kena jadi manusia dulu. Apa maksud menjadi manusia? Menjadi manusia bermaksud menjadi makhluk yang ada nilai kemanusiaan. Al-Quran akan menjadi petunjuk kepada manusia yang bukan sekadar manusia atas nama. Tapi Quran akan bagi petunjuk kepada manusia yang ada nilai kemanusiaan. Sebelum Nabi Muhammad umur 40 tahun, yang mana umur itulah Nabi Muhammad dilantik sebagai Rasul, 40 tahun sebelumnya Nabi Muhammad jadi apa? Islam pun tak ada lagi. Nisbah beriman, nisbah bertakwa belum ada lagi. Tapi Nabi Muhammad 40 tahun tu jadi apa tuan-puan sekalian? Jadi manusia. Nabi Muhammad belajar untuk jadi jujur. Bukan belajar. Nabi Muhammad jujur dalam perniagaan. Nabi Muhammad amanah dalam perniagaan. Nabi Muhammad tak suka orang bergaduh. Dia suka perdamaian. Dia suka selesaikan orang yang tengah bergaduh. Tuan-puan sekalian, kalau agama tak suruh amanah, tak suruh jujur, tak suruh berdamai, secara manusiawi pun, secara nilai kemanusiaan pun, kita akan rasa nak berdamai, rasa nak amanah, rasa tak nak tipu orang. Faham tak maksud saya, tuan-puan sekalian? Kalau agama tak suruh pun, memang amanah tu adalah sifat manusia. Jujur tu sifat manusia. Nak tipu orang, rasa tak tergamak, walaupun agama tak suruh. Jadi Allah kata, Quran ini akan menjadi petunjuk kepada manusia yang sudah ada nilai kemanusiaan. Tapi kalau hidup dia ni, tuan-puan sekalian, suka pecah amanah, sifat kemanusiaan pun tak ada, tengok orang susah pun bergembira dengan kesusahan orang lain, ini adalah, tuan-puan sekalian, orang-orang yang bakal dijauhkan oleh Allah daripada petunjuk. Jadi mempelajari, memahami ayat 185 ni bila Allah kata syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnas, tuan-puan sekalian, maksudnya bulan Ramadan ini adalah bulan untuk kita merenung diri kita supaya kita ni meningkatkan nilai kemanusiaan. Saya ulang, Ramadan hadir untuk kita setiap tahun untuk kita membugar kembali nilai kemanusiaan dekat dalam diri. Sebab itu di samping adanya aktiviti Al-Quran di bulan Ramadan, adanya puasa. Sebab puasa ini adalah satu amalan ibadah yang mendekatkan kita dengan nilai kemanusiaan. Betul tak betul? Sebab kita belajar untuk rasa lapar dan kita mula merenung, oi macam manalah orang yang tak puasa pun dia tiap hari berpuasa. Tak ada makanan untuk dimakan, tak ada minuman untuk diminum. Macam mana perasaan dia? Kita develop again kemanusiaan kita. Bulan ini jugalah kita diwajibkan untuk membayar zakat fitrah. Sebab kita belajar untuk concern kepada orang lain. Meskipun kalau Islam tidak menyuruh kita untuk berzakat, untuk bersedekah atas nilai kemanusiaan pun, sebab tengok orang susah punya pasal, kita akan rasa nak berzakat, kita akan rasa nak melakukan infak. Nampak tak? Dengan berpuasa, kita belajar untuk nak memberi bantuan kepada orang yang nak berbuka puasa. Sebab kita dah tahu dah, laparnya aku, mesti orang yang dah berapa hari tak makan ni, puasa pula hari ni, mesti dia nakkan makanan. Dia tak ada duit daripada makanan, aku kena bantu dia. So Ramadan adalah bulan membugar kembali nilai kemanusiaan. Tuan-puan sekalian. Dan bila kita ada kemanusiaan dan kita pula tengah merancangkan aktiviti Quran dalam bulan ini, di situlah ruang-ruang petunjuk akan mudah masuk kepada diri kita. Tapi dengan situasi puasa bulan ini pun kamu tidak ada nilai kemanusiaan, duk fikir pasal diri sendiri, aku lapar je. Celah mana Al-Quran tu nak berkesan ke hati kita? Sebab Quran konsepnya adalah aslih nafsak, membetulkan diri kita, dan wada'u ghairak, ada juga cerita pasal orang lain. Macam mana kamu nak membiarkan Quran tu memberikan petunjuk kepada kamu sedangkan kamu itu masih lagi bersifat keakuan? Mana kemanusiaan kamu? Jadi bila Allah kata hudan linnas, menjadi manusia adalah the best route, the best jalan untuk menjadi orang bertakwa.
The moment dia bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, lagi-lagi mudahlah Al-Quran tu nak berkesan dekat hati dia. Itu hikmah dia. By default, Allah bagi tahu hudan lil muttaqin. Itu by default. Itulah secara asasnya hukum asal. Quran akan berkesan, akan menawarkan petunjuk kepada orang bertakwa. Tapi macam mana nak jadi orang bertakwa tu? Jadi manusia dulu. Jadi manusia dulu. Sebab itu dalam surah Yasin, tuan-puan sekalian, kita dah bincang surah Yasin sebelum ni kan? Kita pernah tadabbur kan? Dekat Tafaqquh Fiddin Tafaqquh Fiddin Majlis Sana sebelum ni. Kan saya sebut, kalau tuan-puan sekalian perasan, Allah bagi tahu gambaran dalam surah Yasin tentang gambaran manusia yang menolak A yang pertama, agama. Dia menolak agama. Allah bagi Quran, dia orang tolak. Allah bagi kisah-kisah orang-orang terdahulu, dia orang tolak. Allah bagi panggilan-panggilan untuk merenung ciptaan Allah, mereka tak nak renung. So banyak daripada agama ni mereka tolak, tuan-puan sekalian. So kita ingatkan ke lepas 3 semua petunjuk dia orang tolak, Allah nak azab terus dah sebab dia orang dah tolak agama besar ni. Tapi tiba-tiba kita tengok Allah bermurah hati bertanya satu soalan. Kita ingat ke lepas tolak agama ni kena azab dah daripada semua ni? Tapi tak. Sebelum Allah azab, Allah nak cek benda yang terakhir ni ada ke tidak pada manusia. Kalau ikutkan agama dah tak ada daripada manusia ni, kena azab dah kalau ikutkan. Tapi Allah tak cek benda tu dulu. Allah cek apa? Yang terakhir. Aku tengok agama dah tak ada dah ni. Aku nak tengok apa benda lagi yang berbaki kat kamu ni. So cara Allah nak cek benda yang terakhir ni, Allah tanya satu soalan. Bukan Allah tanya satu soalan. Allah bagi satu perintah. Allah kata benda, anfiqu mimma razaqakumullah. Infakkanlah sikit apa yang telah aku berikan kepada kamu ni. Aku bukan suruh infak semua. Anfiqu min. Sebahagian je pun apa yang kamu ada. Kan bagi semua, bagi sikit je. Razaqakumullah. Apa yang telah direzekikan oleh Allah kepada kamu. Bagi sikit. Tapi tahu tak apa respon dia orang bila Allah suruh infak sikit harta yang Allah bagi? Apa respon dia orang? Dia kata, qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'ullahu at'ama. Apa? Kau nak suruh apa tadi? Infak. Kenapa kami nak kena infak kat dia? Dia cakap macam tu. Kenapa kami nak kena berinfak kat dia? Kalau dia beriman kepada Allah, dia orang minta kat Allah je lah. Apa nak kena minta dengan kaminya? Sombong. Dia tu ada duit. Bila Allah suruh infak pada orang susah, dia kata kenapa nak kena minta dengan kami? Mintalah pada Tuhan. Tuhan je lah bagi selesaikan masalah kesusahan mereka ni. Tuhan je lah yang akan bagi makan kat mereka ni. Kami tak nak bagi. Sombong tak tahu sekalian. So bila dia orang tunjukkan yang dia orang tak ada apa, daripada dia orang tak ada agama, bila dia orang tak nak bagi infak pada waktu ini, dia orang tak ada apa sebenarnya. Orang susah depan mata mereka tuan sekalian. Tapi bila Allah suruh infak, dia orang tak ada infak. Dia orang tak ada apa sebenarnya. Bukan tak ada agama dah ni. Dia orang sudah tidak ada kemanusiaan. So the moment dia orang tak ada kemanusiaan tuan sekalian, terus Allah hadirkan azab untuk mereka. Nampak? Jadi tuan sekalian, Ramadan setahun sekali ni adalah untuk mengelakkan kita diazab sebenarnya. Kita mungkin culas dalam bab-bab agama ni. Banyak bab-bab agama ni kita culas tuan sekalian. Kena banyak istighfar kita pada keculasan kita terhadap agama. Tapi dalam bab-bab culas kita pada agama ni tuan sekalian, dalam banyak yang culas kita pada agama ni, kita perlukan backup dan benteng terakhir namanya kemanusiaan. Bukan saya kata kena biar runtuh agama, jangan runtuh manusia. Kalau boleh jangan runtuh dua-dua. Tapi tuan sekalian, inilah benteng terakhir. Sebab itulah orang yang beragama, sepatutnya dialah yang paling ada nilai kemanusiaan. Sepatutnya. Tapi tuan sekalian, yang penting manusiawi tu, nilai kemanusiaan tu kena ada. So inilah peluang setahun sekali untuk nak menjaga benteng terakhir kita. Tuan sekalian. Supaya kalau orang tu masih lagi ada kemanusiaan, dia masih lagi ada harapan untuk membaiki agama. Tapi once kemanusiaan pun dah tak ada, di situlah era kejatuhan agama dan manusia. Okey? Kemanusiaan pun akan jatuh sama dan itulah era kejatuhan yang sebenar. Itulah detik kejatuhan yang sebenar. Okey? So itu sebab Allah sebut hudan linnas. Ramadan, Al-Quran, hudan linnas. Itu satu. Yang kedua, tuan-tuan sekalian, perasan tak bila Allah ubah hudan linnas dekat sini, dia bukan bermaksud, maksudnya satu tadilah kena jadi manusia boleh jadi bertakwa. Tapi saya perasan satu benda tuan-tuan sekalian, rupa-rupanya bila Allah kata hudan linnas,
Kadang-kadang ada orang yang dapat petunjuk kan, dia menjadi seseorang yang suka simpan seorang-seorang. Dan sikap ini Allah sebutkan dalam surah yang sama, iaitu orang-orang yang disebutkan oleh Allah dalam ayat tu, Allahumma salli ala Muhammad, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'in. Ada orang ni Allah kata alladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Dia dah mendapat petunjuk, dia dapat bayinat, seperti dalam surah Al-Baqarah 185 tadilah, uzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayinat. So Al-Quran hudan, Al-Quran tu petunjuk, dan Al-Quran itu adalah bayinat, yang menjelaskan petunjuk. So ada satu ayat dalam Al-Baqarah juga, saya tak ingat berapa, kalau tuan-tuan boleh tulis, boleh kongsikan dekat ruang komen, yang yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Diorang ni menyembunyikan apa yang jelas daripada petunjuk, dan dia sembunyikan juga petunjuk tu sendiri. Memang tak dapat dinafikan akan ada manusia jenis macam ni. Dapat petunjuk, dapat kejelasan pada petunjuk, dia sorok. Dia sembunyi. Lalu tuan-puan sekalian, bila mana ada gambaran sebegini, maka Allah perlu peringatkan kita, what should we do bila kita dapat petunjuk? Maka Allah kata, hudan linnas. Maksudnya, Allah bagi tahu petunjuk itu untuk jami'ul linnas, untuk sekalian manusia. So kalau kamu dapat petunjuk, maka kamu yang dapat petunjuk. Tetapi bila kalau kamu nak mencapai apakah maksud hudan linnas, maksudnya lepas kamu dapat petunjuk, apa yang kamu kena buat pula adalah kamu kena pastikan orang lain juga dapat petunjuk. Sebab petunjuk tu adalah untuk semua orang, bukan untuk kamu seorang je. Faham? Jadi dengan simbolik Allah bawa hudan linnas ni, saya nampak Allah nak peringatkan kepada kita, orang yang dapat petunjuk daripada Quran sepatutnya menjadi orang yang paling banyak interaksinya dengan manusia-manusia lain. Faham tak faham maksudnya? Orang yang banyak tadabbur Al-Quran, yang dapat petunjuk daripada Al-Quran, sewajarnya orang yang paling banyak berinteraksi dengan orang lain. Tapi apakah sebaik-baik interaction yang kita boleh wujudkan dengan orang lain? Tidak lain tidak bukan adalah kita berinteraksi membawa petunjuk kepada mereka. Kalaulah orang itu kata dia banyak dapat petunjuk pada Quran tetapi suka menyendiri, tak suka socializing, tak suka berinteraksi dengan manusia yang lain, maka tuan-puan sekalian, itu belum mencapai maksud hudan linnas. Itu belum mencapai maksud hudan linnas. Hudan linnas bermaksud we have to reach people. Kita kena datang, berjumpa dengan orang lain. Ayat ini juga untuk menggalakkan kita banyakkan berjumpa, banyakkan bersembang. Sembang apa? Sembang Quran. Sembang petunjuk daripada Allah. Itulah sembang terbaik. Kan? Dan itulah juga sunnah yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, lepas dapat Quran dekat baginda tuan-puan sekalian, Nabi dapat petunjuk tak? Nabi dapat petunjuk. So Nabi dapat banyak petunjuk daripada Allah. Nabi dapat from the prime sources. Nabi orang pertama yang dapat petunjuk daripada Al-Quran. Tapi tuan-puan sekalian, ada tak Nabi lepas dapat petunjuk, Nabi pun duduk diam kat rumah, Nabi duduk ratib seorang-seorang, Nabi solat sunat seorang-seorang, Nabi solat seorang-seorang. Ada tak macam tu? Tak. Lagi banyak petunjuk yang Nabi dapat daripada Al-Quran, lagi banyak Nabi reaching people. Lagi banyak Nabi berinteraksi, lagi banyak Nabi berjumpa dengan orang untuk nak bersembang tentang petunjuk yang Nabi duk dapat. Itu baru ya. Itulah hudan linnas. So bulan Ramadan ni, kalau tuan-puan sekalian, alhamdulillah Ustaz, saya dah sediakan program tadabbur, program untuk saya mendapatkan petunjuk-petunjuk Allah yang banyak daripada Quran. Hari ni, daripada pukul sekian-sekian, saya dah ada program bermacam-macam. Tapi kalau tuan-puan sekalian sahaja yang dapat petunjuk, tuan-puan sekalian tak ada rasa semangat berkongsi kepada orang lain, membawa idea itu kepada orang lain, tuan-puan sekalian, bimbang, kita termasuk dalam ayat yang saya bacakan tadi itu. Ada orang yang suka sembunyi. Tuan-puan sekalian tahu apa ancaman Allah kepada orang yang menyembunyikan petunjuk dan kejelasan terhadap petunjuk. Allah kata, yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'in. Ancaman orang-orang yang menyembunyikan petunjuk adalah Allah laknat mereka, sekalian makhluk pun akan turut melaknat mereka semua. Laknat sebagai cagaran, ya tuan-tuan sekalian, laknat Allah, laknat daripada makhluk-makhluk lain.
nak dilaknat oleh Allah dan makhluk sekeliling kita tuan-tuan sekalian. Tak nak kita. Ustaz, kalau yang laknat Allah tu saya jelaslah sebab Al-Quran tu kalam Allah. Tapi kenapa yang makhluk-makhluk lain selain pada makhluk yang lain tu pun nak laknat saya ni juga Ustaz? Kenapa? Tuan-tuan sekalian, saya bagi analogi macam ni. Tuan-tuan sekalian ni, surah Al-Baqarah ayat 174. Terima kasih Tuan Syafiq Muhammad. Tuan-tuan sekalian, saya bagi analogi. Kenapa Allah nak laknat orang yang sembunyikan petunjuk? Ibaratnya tuan-tuan sekalian, ni ubat. Tuan-tuan sekalian, contoh. Ni bukan ubat lah, contoh. Ni ubat tuan-tuan sekalian. Dan saya tengah ada sakit dan saya ada jumpa ubat yang mujarab untuk hilangkan sakit saya. Contoh. Lalu tuan-tuan sekalian, saya dapati juga ada ramai dekat luar sana tu yang ada sakit yang sama dengan saya. Tapi yang jumpa penawar untuk sakit itu adalah saya. Tapi apa yang saya buat? Saya ambil, bismillah. Saya ambil ubat itu untuk saya gunakan untuk manfaat diri saya seorang, saya tuan-tuan sekalian. Tapi saya maklumkan kepada orang lain yang sakit sama dengan saya tu, yang saya ada penawar ni. Tuan-tuan sekalian. Saya ada penawar. Tapi saya guna untuk saya seorang je. Tuan-tuan sekalian. Katakanlah one day, orang dapat tahu yang saya ada penawar tu, tapi saya tak kongsi dengan dia. Saya ada penawar tu, tapi saya tak war-warkan pun pada dia yang saya ada penawar terhadap sakit yang dia derita selama ni rasai. Contoh penyakit orang lain tu, dia ada penyakit suka mengumpat orang, suka mencela orang. Kan? Kita ni pula ada penyakit yang sama, suka mengumpat, suka mencela. Tapi kita dah being cured by Allah. Kita disembuhkan oleh Allah, meninggalkan perkara itu asbab daripada petunjuk Al-Quranul Karim. Kita tahu petunjuk yang merawat sakit, mencela, mengumpat kita tu. Tapi kita tak kongsi dengan orang. So kalau kata orang tahu tu puaskan kita ada penyembuh tu tapi tak kongsi, berhak tak orang tu duk bagi kata-kata tak puas hati ataupun kata-kata laknat kepada kita? Aduh, kepatut laknat untuk kau. Aku menderita selama ni dan kau tahu aku menderita, kau biarkan aku terus menderita di saat kau tahu kau ada penawar dia. Yang bab laknat Allah kita semua jelas tuan sekalian, tapi bab laknat manusia tu, itulah logik dia. Itulah analogi dia. Okay? Jadi tuan-tuan sekalian, saya harap tekak ni pun dah mula at the maximum. Saya sangat berharap tuan-tuan sekalian, Ramadan yang bakal tiba tak lama lagi akan menyebabkan satu, kita membugarkan semangat kemanusiaan. Kita kena banyak tuan-tuan sekalian menjadi manusia. Okay? Sedekah ni tuan-tuan sekalian, jangan semata-mata anggap yang Allah suruh. Tapi kita rasa ini adalah tanggungjawab kemanusiaan saya. Saya menunaikan zakat, bukan semata-mata Allah suruh, tapi ini keperluan kemanusiaan saya. Ini sifat kemanusiaan saya. Dan itu satu. Yang kedua, makin banyak input kita tentang petunjuk, makin rasa banyak kita nak berkongsi. Saya mengimpikan tuan-tuan sekalian Ramadan yang akan datang ini, di saat ramai orang sudah ada kesedaran untuk melakukan tadabbur, saya berimpian tuan-tuan sekalian supaya melihat Malaysia asal masuk je Ramadan, masing-masing ada vibe nak berkongsi apa take home message dia daripada apa yang dibaca hari itu. Contoh kalau azam dia satu hari satu juzuk, dia akan selalu rasa bersemangat nak berkongsi dengan apa medium yang dia ada, Facebooknya, Twitternya, Instanya, ataupun jumpa dengan kawan-kawannya tuan-tuan sekalian. Saya mengimpikan Malaysia yang pergi kepada satu budaya, Ramadan adalah waktu kita bersembang pasal Quran. Kita bersembang inspirasi Quran. Apa yang telah menginspirasikan aku pada hari ini, aku nak kongsikan dengan kamu. Saya mengimpikan satu keadaan, satu wave, satu gelombang di sana sini dekat Malaysia, bulan Ramadan, dan mudah-mudahan berterusan pada bulan lain, khususnya Ramadan, orang tengah menjadikan budaya bersembang inspirasi Quran itu sendiri. Sebab itulah idea Ramadan. Idea Ramadan dan Al-Quran, Syahr Ramadan, unzila fihi Al-Quran, hudan linnas. It's time to reach people in this month. Boleh? Tuan sekalian? So wallahu a'lam bisawab. Dan saya tak pelik tuan sekalian, kalau saya nak sambung sikit, tak pelik kenapa bulan Ramadan ni adalah bulan yang kita nampak lagi banyak kita reach people. Bulan ni jugalah NGO ada banyak turun padang reach orang-orang yang susah. Kan? Tuan sekalian kan? Sebab jambatan yang dibina oleh Allah dalam ayat 185, hudan
linnas, tuan-tuan dan perempuan sekalian. Boleh semua? So saya rasa tuan-puan sekalian, saya kena tamatkan sekarang. Saya kata 10.30 tadi kan? Tengok dah terlajak dah. Saya kata 10.40, dah 10.47. So saya minta maaf tuan-puan sekalian, saya punya suara saya kena simpan. Minggu ni sampai tuan-puan sekalian sampai puasa, ada banyak lagi jemputan. Sebab saya hari tu bila suara tak ada langsung tu Jumaat dengan Sabtu, saya memang terpaksa cancel kan. Saya terpaksa tangguhkan saya punya kuliah. Saya bersalah untuk kuliah hari Jumaat dengan Sabtu baru ni. So untuk memastikan suara saya keep in the momentum sampai kuliah-kuliah esok hari, saya mohon izin tamatkan awal sikit pada hari ini tuan-puan sekalian. Terima kasih pada tuan-puan sekalian yang sudi hadir. Terima kasih tuan-puan sekalian yang sudi memahami. Satu je harapan saya, doakan kita semua sentiasa sihat dan doakan kita semua sentiasa bersemangat dan doakan kita semua sentiasa dalam keberkatan dan Allah berkati kita dengan menyampaikan kita di bulan Ramadan Al-Mubarak, tuan-puan sekalian, insya-Allah. Saya nak ucapkan selamat berpuasa pada semua, selamat berpesta Al-Quran kepada semua sepanjang Ramadan. Mudah-mudahan kita menjadi manusia dan mudah-mudahan kita juga nak orang-orang yang sangat banyak menyantuni manusia pada bulan ini, insya-Allah. Baik, terima kasih semua. Minta maaf segala salah silap. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh dengan membaca tasbih kafarah wa suratul asr. Subhanakallah, subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. مع السلامة وعلى اللقاء. Tuan-puan sekalian, saya rasa yang Tuan Syafiq kongsikan tadi tu bukan ayat tu yang saya maksudkan, tuan-puan sekalian. Saya baru perasan sebab saya tengok hujung ayat tu dia lain. Ayat yang saya maksudkan itu adalah surah Al-Baqarah ayat 159. Okay, surah Al-Baqarah 159. Ustaz tengok gambar Sianta tu. Ya. Ada Yang Puan Nur Bibah. ya. Tu Puan dah hantar gambar, masya-Allah. Oh ni tafsir atau apa? Boleh ni, insya-Allah. Okey ni, boleh. Panduan komprehensif bagi mati boleh. Banyak dah orang yang cuba untuk membawa pendekatan tadabbur baik surah yang komprehensif macam ni. Saya rasa boleh. Mana-mana buku yang mendekatkan kita pada kefahaman Al-Quran is good. Better untuk kita approach dan kita dekati dan kita miliki, insya-Allah. Boleh Puan? Sangat bagus. Kadang-kadang kita banyak beli buku tafsir dan tadabbur ni Ustaz. Tapi masalah kita ni kalau boleh nak berguru. Sebab apa, kalau baca sendiri memang masalah. Betul setuju. Sebab tu membaca seiring dengan berguru lah. Kena datang kelas juga tuan-puan sekalian, insya-Allah, mudah-mudahan. Okey? Terima kasih semua. Doakan kesihatan saya. InsyaAllah Ustaz. Terima kasih semua. Assalamualaikum.